Dimana kau saing, dimana kau sahabat. Hak selama musim, kita bersaing sangat rapat. Okey, tujuan kita pagi ni kita nak kenal awak, saing kita, saing lama kita, saing Diko juga. Lama dia Sanitan. Dia dah ni dikabarkan sebagai beriden, sakit beriden, dan hari ni pun hari ni gaya bagi masa dia lah. Tapi dia bergamuk dia. Hari ni kita nak pergi sambil-sambil nak kenal awak dan sambil-sambil nak pergi bagi sedikit sumbangnya sebab kita kumpul daripada saya Diko. Semoga boleh meringankan beban dia lah sedikit sebanyak. Kita nak jumpa Sanitan ni, so mana-mana saya sahabat yang ada kelapangnya minta tolong untuk dia kesejahteraan eh, selamat anak dia semua sekali supaya dia terus beristikamah untuk bersama kita. Sekejap lagi kita akan berangkat ke rumah Sanitan sebagai meraihkan hari raya dan juga menyampaikan sumbangan daripada sahabat-sahabat kita. Okey, insyaAllah kita akan berjalan sekarang. Laya tak yiti, oh ya tua mayo. Kita nak jumpa demo, okey lah? Oh, jadi raya. Oh, jadi raya ni. Eh, kau pergi lah. Sekarang. Boleh lah? Sekarang kita nak berangkat lagi ke rumah Sani. Di mana kau saing, di mana kau sahabat. Hak selama musim, kita bersaing sangat rapat. Lo ni masing-masing, duk sibuk capu ngalora. Oh, demo. Tisu lah, lepot tu kali. Kalau dia kena kau apa aja. Budak Abi kata. Eh, kita bagi bantu yang sikit tadi ni, demo ni. Tu. Ah, demo bui eh. Pas tu kita bank dah duit tu. Kita bank masuk dalam akaun dah duit, ya. Sang tiga. Mesti tiga ni. Betul. Kita masuk dua kali. Demo apa kau? Demo baca. Berapa tu? 1100. Oh, 1100. Asal lagi? 2050. Oh, maknanya kita masuk 3150. Dah kita masuk. Ada boleh ambil saji tu. Buat makan, buat minum ke dia eh. Dia apa? Atas saya semua, saya tiga semua. Saya tak ingat demo. Ni? Saya tiga. Oh, saya tiga. Pada saya tiga. Baik kau ni? Bila dah masak hari ni kot ni. Baru boleh sebanyak tu. Oh ni sekut sikit, saya ni dibagi ni. Sekut dia wakil lah, sekut dia tahu. Kuk dengan anak-anak wakil. Ya, kakek tak boleh kita. Ni apa lah. Kakek dia. Anak ada tu sekut. Oh, dia wakil lah kalau boleh wakil. Tu podoh lah. Ni, banyak ni lah sementara kita dulu, kita bantu dulu lah. Tapi kita cuba tengok lagi mana. Kita nak call tapi kita Kalau tak ada awal lain. Tengok, dia boleh pergi mari. Macam kat ada demo ni memang tanggungjawab. Tanggungjawab.
Saya boleh mana boleh tolong dia sama eh. Tak apa. Kau kena sama ada. Baiklah. Tak mana kita boleh tolong. Tolong. Tak mana kita ada lagi. Moga dah ada duit kau ya, ada duit yang mesti kita. Itu lah. Ingat tu ya. Tak apa lah dia pun. Kau lah kita eh cara mana. Kalau dia mau tempoh kau yang ada 10 hijau, kami pergi 10 hijau. Ha, kalau ada 20, kami 20. Boleh dengar suara tak apa? Haa. Ha. Okay. Saat bila, saat kita dekat tempat dekat telemo lebih kurang 38 orang semua. Nama ada tak ada 20 lebih. 20 lebih orang jumpa. Orang lain tak jumpa hilang, tak tahu kontak mana. Oh ni parti-parti dia masih sebanyak ni. Pasal ditan ya. Okey lah, boleh lah. Mana ada sikit-sikit. Ya. Yeah. Tapi duit tu untuk demo market, beli obat sikit-sikit kalau ada. Ya, yeah, beli pen besar. Oh, pen tak ada ni? Eh? Dulu sekolah batu, lepas tu tak ada dah. Sekejap. Sekolah pun tak pergi dah. One off lah. Dia tak boleh jalan dia? Boleh. Bedridden ke tak ada bedridden? Ha? Ke bedridden, dia bedstore. Oh, bedstore. Oh, besok. Adalah kita pusing-pusing sikit macam ni. Kena pusing, kena pusing-pusing selalu. Perlu lah dia jadi. Dia suruh dia masak sah. Kalau asap pendak sikit sah. Mereka cakap boleh. Dia rasa tak boleh duduk. Rasa tak boleh duduk lah ni kita buka khabar. Demo rasa kalau demo jalan boleh tak jalan? Tok jalan. Boleh. Tak boleh masuk. Lepas tu, takut lama-lama tak jalan, tak balance lah. Ha? Tak balance lah. Boleh. Tak tahu lah tu. Oh. Jadi lo ni kekerapan. Hospital ni bagaimana? Kau makan ni? Lalu ni kita nak pergi hospital tapi kita takut pasal COVID. Tak COVID lah. Sebab kata ada COVID ni? Kata ada COVID? Boleh-boleh, anytime boleh pergi. Sebab dia doktor apa? Ni cuma nak ambil tubik plastik ni, ni saat ni, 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 tahun ni. Appointment dia, sepatutnya tak ada. Tak ada. Rasa sakit pergi, rasa sakit pergi. Lepas tu pergi mana? Pergi yang kereta? Kereta apa? Dia boleh buat kereta? Tak boleh. Grab, pakai Grab kan? Eh, kawan nak ajak demo makan nasi blok Kaa. Tak dia makan. Eh, apa nak makan? Makan sikit. Eh, sebab kita boleh jalan, kita makan lah. Main segar dulu, tak ada ajak lah. Lama makan nasi. Lama tak makan nasi. Makan roti yang bagi mi. Oh, boleh makan? Oh. Oh, makan. Ya. Yeah. Tapi kau kena agak tukar masuk lah. Anak demo boleh masuk? Tak ada. Layu, yuk. Okay. Okey Sadi, okey. Terima kasih Sadi. Okey, masih. Okey. Gong hi pancai. Usul dah. Selamat. Kita baru tu daripada rumah Sani. Kita kecek, kita buat kira agama. Kita telah bagi dah sumbangan kepada dia. Bagi kita boleh daripada hasil daripada pencetak Sani Tiga iaitu sebanyak 3,150. Oh, kelihatan ayah. Kelihatan ayah dua. Sedap. Oh. Aku makan menghina aku tak ni. Kulit ayah. Kulit stok. Saya lagi meninggal nak ucap terima kasih kepada semua mana terlibat bagi sebanyak dan bagi sebanyak dan saya mengucapkan terima kasih kepada Okay, alhamdulillah lah kita sesuai majlis ni. So, insyaAllah kita akan cuba dan promote lagi benda-benda macam ni. Pakat-pakat kita ziarah.